Okey anak-anak, jom kita mulakan. Bahan-bahan yang diperlukan ialah besen, kertas, span, warna air, dan mentos. Yang utama ialah Coca-Cola. Okey. Mula sekali kita akan letakkan botol Coca-Cola di dalam besen. Letak tengah-tengah tau, supaya ia balance. Kemudian kita renyuk-renyukkan kertas dan kita akan tampal menggunakan gam. Tampal sehingga ia menggunung. Balut. Gitu. Balut. Gam kuat-kuat. Tak banyak-banyak pun tak apa. Balut. Gam lagi. Kita gam lagi. Letak banyak-banyak pun boleh. Selang-seli. Kiri, kanan. Kiri, kanan. Kiri, kanan. Kiri, kanan.
Okey. Selepas tampal kertas sehingga menggunung, kita akan keringkan sebentar. Selepas kering, kita akan mula mewarna. Ambil span, celup ke dalam warna air, warna hijau dahulu. Kemudian kita akan warnakan gunung berapi. Warna. Bagi cantik-cantik. Letak banyak-banyak pun boleh. Warna sampai kita nampak ia terbentuknya gunung berapi. Terusnya kita akan ambil warna coklat pula untuk kelihatan seperti tanah. Warna coklat, warna jingga ke, warna.
Kemudian kita warnakan lapisan atas dengan warna oranye. Kemudian kita akan keringkan selama 15 minit sebelum kita mulakan uji kasih. Kemudian selepas keringkan, kita ambil sehelai kertas gulung untuk kita meletakkan mentos di dalamnya supaya kita sempat melihat letusan gunung berapi. Gulung-gulung dan kita akan gamkan seperti ini. Kemudian kita buka penutup air Coca-Cola. Jangan goncang tau. Dan kita akan letak mentos. Slow-slow. Satu, dua, tiga. Ya, itu dia letusan gunung berapi. Okey anak-anak, selamat mencuba. Semoga berjaya.